Assalamualaikum dan hai yang now bersama saya Arif Ismail. Jadi ada di antara anda yang sedang mencari telefon dengan fungsi pengecasan tanpa wayar. Jadi di sini kami ingin menyenaraikan beberapa peranti terbaik untuk disarankan kepada anda. Dengan penggunaan fungsi pengecasan tanpa wayar, ia dapat memudahkan anda untuk mengecas peranti dengan hanya meletakkannya di atas pad pengecasan. Ia dijayakan dengan standard Qi Wireless Charging yang membolehkan pengguna mengecas peranti tanpa menggunakan wayar dalam lingkungan 4 cm. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, ini dia senarai telefon yang mempunyai pengecasan tanpa wayar yang anda boleh dapat di bawah RM2,500. Kita mulakan dahulu dengan Samsung Galaxy Note FE. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia hadir dengan skrin Super AMOLED, dijana dengan chip 8 teras Exynos 8890 dan mempunyai memori 4GB RAM. Ia juga didatangkan dengan kamera utama 12MP f1.7, slot card microSD dan hadir dengan sokongan stylus. Peranti kedua yang anda boleh dapat ialah Samsung Galaxy S8 Plus. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia membawakan paparan 6.2 inci, dijana dengan chip 8 teras Exynos 8895 dan mempunyai memori 4GB RAM. Ia juga didatangkan dengan kamera utama 12MP f1.7, slot card microSD dan hadir dengan kapasiti bateri 3500mAh. Peranti ketiga yang anda boleh dapat ialah Samsung Galaxy Note 8. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia membawakan paparan 6.2 inci, dijana dengan chip Exynos 8895 dan mempunyai memori 6GB RAM. Ia juga didatangkan dengan sokongan dual camera, slot card microSD dan mempunyai sokongan stylus. Peranti seterusnya yang anda boleh dapat ialah Samsung Galaxy S9. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia membawakan rekaan yang kompak, dijana dengan chip Exynos 9810 dan mempunyai memori 4GB RAM. Ia juga didatangkan dengan sokongan kamera dengan fungsi variable aperture, slot card microSD dan hadir dengan pembesar suara stereo. Anda juga boleh mendapatkan Xiaomi Mi Mix 2S yang merupakan telefon termurah yang anda boleh dapat di dalam senarai ini. Ia membawakan paparan sebesar 5.99 inci, chip Snapdragon 845 dan mempunyai memori 6GB RAM. Ia juga membawakan sokongan dual camera, Quick Charge 3.0 dan menawarkan kapasiti bateri 3400mAh. Telefon terakhir yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi Mix 3. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia membawakan rekaan yang boleh diluncurkan, dijana dengan chip Snapdragon 845 dan menawarkan memori 6GB RAM. Ia juga didatangkan dengan sokongan dual camera pada bahagian hadapan dan belakang, fungsi pengecasan pantas Quick Charge 4 Plus dan hadir dengan pengecas tanpa wayar secara percuma. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk paparan video pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan di lain waktu. Sekian, terima kasih.